Good morning, ripping rang. Daliang out GT blog video tadi misalkan nak tap minga yang nuk tang ni blog video kau tiga mang. Iya lah. You know out GT gue gop kau tengah cinta sanding aja mbak dia biar pun gop pamai senjok. Ni mang yan rice mill taringan anak kau mi rang kau nak tap tiga mang. Mbak dia biar pun gop pamai dengan ibu pelajar sanding ni pamai senjok. Bukan kau ni kau jadul tinggal kau jadul. Ucap jadul kau tu macam mana? Ucap jadul jadu apa? Ucap jadu naik, jadu saya, jadu saya, jadu kau ni buat. Apa yang ni jadu pang jadu macam mana? Jadu apa sih dia? Jadu cek. Ucap jadu lom kacau. Macam apa? Aku cuba dengan ni dek. Ada tu apa tu? Ya, nusa nak ayam nusa nusa. Ia cincok ni kau? Wah, si lom si. Oh, ia nusa nak ayam, ia no, nang cuma nak pohon kau. Nang kulit nak kul, mana bete? Hi, yang pertama, nak kulit nak cincin minan. Ia cincang kalau tu, aku si. Ia sambo sok dia pun punya cincin. Hati hati tu naya puna. Bang, jauh pura. Bang, pura. Suna, mana suna, suna. Kepahan, agripahan. Wei, aku pergi sungguh nak ber, nak buat sakit ni. Ina gue gak pasang dekjang jok. Suna, mana suna, suna. Suna, mana suna. Ye, pagi sungguh suna pi. Suna pi hati kudi tu nampu ha. Apa no ha? Gue nak muka pakai mana? Biar agak dalam bersam suwek pelangnya. Nak aku pak, nak aku pak. Pandi sini sini kau cuci nape? Kena aje nape yang cuci ya? Om, wan tu puna. Hahaha. Mana apa? Hello, pingrang. Di kemeng dali yang a wan cinta sekali men bazar curi anak tamengah. Di kemeng blog video tap kem. Cumi bazar ko. Nukut hari cakap tadi mana cumi lah. Semua orang nangan di kemeng. Cakar skinga semai la nanga tadi cakar nukku semai nanga ni mendal yang bazar ni tu, wanti cakar sekali mendal yang ni ni mung cini bazar festival bazar, so berang ni nuk mai bazar tu kan, tau mesuat ken bazar ko, mai sih dia kamen kaya apa, mai bazar ni, ni mung nanga dal yang ni nuk, wanti cakar start tinga, ni mung yang ni tu nanga tau. Yan bang. Kima, tao ba dalang kami suka tim nanti si. Ang nogo pa iba na mena, singsuy nga nga. Dome! Nikang terakhir ya, ah apa? Oh kan nutsap kita yang terakhir, ok mata apa kita je? Nutsap apa aku? Kali pada krisis mana? Ah hari aku sopis tu si berada, pay nak pa? Hari apa kita weh? Nampak ni apa tahu yang nak pa? Otto para gri, ribana kau orang ni sebiji arak pelinga, oh suat ni mandian. Tangka dongja, tangka gri sa, mai semua dah apa aja, biji ni biji ni mesti otto para ibas kara. Nanti nak wak pen, ni kenapa? Dah, wak pen jangan mengja. Macam apa? Saja, kau dah wak pen lama. Aita cuci. Kolat si, sebab. Aita, ini mana tu tak le, tangka gri orang gri baraka. Nanti aku tu wak lagi kenapa dah? Tangka gri orang gri baraka kon, ha? Cepat kau dapat dulu. Tangkang ni manggil iba nak kau didik terus orang ya deh. Mencuri anak si iba yang ah. Otak para gri iba yang mandi anis biar kelas suah nama dia.
chim ang nang khu tuk tuk sa khon sing nap chamo tuk tuk sa khon basak ba cha song da ken ka dong ja ona am sam ba o cha deung eun beudeung tap dao seun nam neul gaya deung gaya ba sama kita astra kala leo bukan Gini lah, gini lah, tak ufut. Weh, unu gini, atna mingga bangga ni. Selah nak tuk syukal lah. Selah syukal jok. Tak ada aku juga tak enak. Bazal ni korak pula. Ko sapa lah, bazal ciri ya, ko ba. Enak kalau ni tu, kayak aku ni yang buat pingang. Nak sahut ni mang, ni kalau saya kau cina ni mang, dia ni cakap nak buat dia kan. Macam tiga kena yang buat. Ni anak le. Pulang kita dah ada nampak kan, tangan nak le. Video kan asal pulgi ane cakap dengan mandang deh, di mana angin nukuk gak kepada pul gemekkan angin gak kepada sa, tak sabar nukuk mandi bang oh pasak sabar pul nak mana deh, tang sabar gak kepada nungjang, ni gak kepada sa, tang awam esok kan, mai mai kuki angin pul, izah lah kali musim ni kaya deh ko, ya aku dah mai kiki nuk. Suha kram juga deh. Dia aku fokus nengka. Yang dia aku gigi berang sedang hang ni gigi berang. Biar ni kram juga enggak sengjok. Yang hang ni gigi berang pulang. Yang sedang ha. Ia ber sedang macam. Tadi nak macam apa? Wenat nak macam minong ha. Ia ber sedang jok. Ia tak pernah aku gigi mungkin naik kan. Arata dengkang tangan aku kita apa? Ia nak betah ini mana? Tiga ciri memang kat sana tu macam ini nok, tangan macam betah nok. Yang sen, dah ni video deh, bye bye.